Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Muhammad Haji Ikram, wartawan cilik SKZ Biz Channel, bersiaran di Universiti Malaysia Pahang Sultan Abdullah. Sekarang ini saya berada di Chancellery Tun Abdul Razak. Ini merupakan pusat pentadbiran UMPSA Pahang. Kawan-kawan nak tahu apa yang ada dalam bangunan ini? Jom ikuti saya meninjau bangunan ini. Universiti Malaysia Pahang yang sebelum ini dikenali sebagai Universiti Malaysia Pahang merupakan salah sebuah institusi pengajian tinggi awam yang terletak di negeri Pahang Darul Makmur. Antara fakulti-fakulti yang terdapat di kampus ini ialah macam mana kau-kau semua? Adakah anda ingin menjadi warga UMPSA Pekan? Saya pasti, universiti ini adalah pilihan yang terbaik. Di sinilah pemulanya gerbang kejayaan anda. Sekian sahaja daripada saya, Muhammad Aziz Ikram, wartawan cilik anda pada hari ini.